Kalau tidak angkat tangan. Tak ada lagi sekarang. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه. قد كفاني علم ربي من سؤالي وَلِحَصْرِ الْغَدِ الْأَمِينَ.
ابن لؤي ابن
كتابك
Selamat mendapatkan
عليك السلام صلى
صلى عليك الله يا ابن عبد الله من حبيبنا عليك السلام يا هدى ربي ودواء قلبي محمد صلى عليك الله يا هدى ربي ودواء قلبي محمد صلى عليك الله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم شؤون الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أبي القاسم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرب العظيم والرسول الكريم والملائكة المقربين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله. خذ بيدي قلت حيلتي أدركني. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبركته آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. قال المؤلف رحمه الله تعالى berkata penyair, la tahqiranna minad dunubi aqallaha innal qalila ma'adawami kathirun. Betul lampu ni? La tahqiranna minad dunubi aqallaha. Jangan kamu melekehkan dosa itu walaupun paling kecilnya. Innal qalila ma'ad dawami kathirun. Sesungguhnya yang sedikit tetapi berkekalan kathirun menjadi banyak. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Berkata penyair, la tahqiranna minadh dhunubi aqallaha. Kamu jangan melekehkan dosa itu
sekalipun sekecil-kecilnya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ni panduan. Bila sebut kita iaitu manusia, kita tidak akan terlepas daripada dosa. Dengan makna kita mesti berdosa. Tapi bila kita berdosa, kita kena bertaubat. Seumpama orang yang pakai baju, mana mungkin kita pakai baju tak kotor? Mesti bila kita pakai baju, kotor juga. Sekalipun baju itu baju warna hitam, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sekalipun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad tak lekat kotoran di baju warna hitam, tapi tetap akan berubah bau dia. Begitulah yang dikatakan kita. Siapa pun kita, kita mesti berdosa. Sekalipun seseorang itu wali sekalipun, tetap dia akan berdosa juga. Cumanya dosa-dosa itu tidak sama di antara seseorang dan seseorang yang lain. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau makam wali-wali, mereka berdosa juga. Tapi mereka mahfuz. Allah pelihara mereka daripada dosa. Macam mana Allah pelihara? Contoh, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Di hati nak buat maksiat, tapi Allah tidak bagi masa untuk dia buat maksiat. Allah bagi dia sibuk dengan perkara yang baik sehingga dia tidak sempat untuk melakukan maksiat. Tak ada nak buat maksiat. Itu mahfuz. Ataupun Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, Allah bagi dalam hatinya perasaan benci pada maksiat. Ataupun dengan makna hatinya tidak cenderung pada maksiat. Tak cenderung makna tak minat pada maksiat. Tak ada kemahuan, tak ada berahi pada maksiat. Itu mahfuz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalaupun mereka jatuh pada dosa, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sekalipun ataupun kalaupun mereka jatuh pada dosa, mereka tak macam kita. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Seolah contoh macam ni. Kita pakai baju putih. Bila kita pakai baju putih, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, adakah kita nak mengotorkan baju kita tu? Orang yang pakai baju putih, dia akan jaga sehabis-habis jaga daripada kotoran. Betul tak? Bila pakai baju putih, kita jaga betul-betul jangan kena kotor. Dalam kita duk jaga-jaga tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, contoh kita nak naik kereta ataupun nak naik motor, tersaruk dengan kotoran di kereta ataupun di motor, Allahu Akbar, kena juga, jadi ralat, rasa sesal. Pakai baju putih, kita nak makan gulai, masak merah, apa semua, masalah sayyidina Muhammad, kita jaga betul-betul jangan sampai baju kita kena kotoran. Tapi kalau kena, rasa sedih sangat, Allah, kena juga. Begitulah wali. Mereka tak bercadang untuk menerhaka kepada Allah. Tapi kalau berlaku, itulah suratan takdir. Itu ialah suratan takdir, tulisan Tuhan. Jadi subhanallah, jangan memandang dosa itu remeh. Sebab dosa ni dia umpama seperti racun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Racun ni kalau kita makan, contoh hari ni semua racun. Orang tanam sayur, dia sembuh racun. Orang tanam padi, dia sembuh racun. Akhirnya bila kita makan sumber-sumber yang
ada sumber racun, walaupun hari ini tak ada kesan, tapi akan datang, akan ada kesan. Subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sebab itu hari ini orang mudah dapat penyakit. Macam-macam jenis penyakit. Semua penyakit dia mula ataupun bermula daripada perut. Sebab itu kita ni kena ada masa berpuasa juga. Macam kilang. Kilang yang beroperasi 24 jam tu tak berhenti ya. Dia mesti ada berhenti, ada masa servis. Ataupun dia buat macam ni, ha, hari ni, hari ni cuti, apa ni, mesin lem jalan. Mesti ada masa berhenti juga. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apa segala pun mesti kena ada masa berhenti, rehat. Kalau kita kerja, mesti kita ada masa rehat untuk kita nak pulihkan balik tenaga kita, untuk kita sihat balik, kuat balik. Tiba-tiba sepanjang tahun makan, ha, tu mudarat. Kalau kita tak puasa, Sayyidina Muhammad, kita tak makan, mudarat. Hari tu kita tak makan. Pukul satu baru makan. Esok macam tu juga, lusa macam tu juga, tulat macam tu juga. Jadi perangai. Lama-lama kita akan kena penyakit gastrik. Gastrik ni bila mana seorang tu angin dia tak turun ke bawah, angin dia naik ke atas. Orang normal, orang sihat, angin ke bawah. Kita kalau kita tak kentut tu bahaya. Semua belahak naik ke atas, bahaya. Lama-lama dia naik sampai ni, sampai ke kepala. Bila sampai di kepala, kita sakit kepala. Ngap, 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 ngap. Pasal Sayyidina Muhammad gastrik. Jangan amal macam tu. Pagi-pagi mesti sarapan Sayyidina. Jadi kalau kita, kalau kita tak makan, puasa, makin-makin tidur Sayyidina Muhammad, semalam tak bangun sahur pun, tapi hati nak puasa. Saja ku puasa hari ini kerana Allah Ta'ala. Kalau hari Isnin saja ku puasa hari Isnin kerana Allah Ta'ala. Kalau hari Khamis saja ku puasa hari Khamis kerana Allah Ta'ala. Bila kita set puasa, set tu ialah niat di hati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Bila mana kita niat di hati nak puasa, semua anggota patuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kalau kita tak niat puasa tapi kita tahap makan, tak makan, hempedu kita ni dia akan mengeluarkan asid. Asid hempedu ni pahit. Keluar hempedu, keluar asid di hempedu tu, dia menuntut makan, lapar, dia nak makan tu. Tiba-tiba kita tak puasa, kita nak tahap, jadi dia akan mengamuk. Dia akan mengamuk. Akhirnya orang yang tak makan pagi akan dapat penyakit. Tapi kalau kita niat di hati aku nak puasa, seluruh anggota kita berkata, kami dengar, kami patuh. As-sam'u wat-tha'ah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Sehingga hempedu kita pun patuh. Okey. Bila dia kata okey, dia patuh, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, maka dia tak mengamuk. Tak keluar lah asid di medu tu. Jadi kita ni jangan makan tak berhenti sampai tak puasa. Itulah hikmah pasal apa Nabi berpuasa pada hari Isnin, pasal apa Nabi berpuasa pada hari Khamis. Bila kita puasa pada hari Isnin dan mana kita puasa pada hari Khamis, jadi kita rehat seminggu dua kali makan. Tapi janganlah waktu makan buka puasa tu buat jamak takhir pula. Pagi tak makan, tengah hari tak makan, semua tu letak di buka puasa tu. Dia nasi mumbun, nasi macam Gunung Everest. Pasal apa banyak sangat ni? Jamak takdir, Ustaz. Jamak takhir.
Jadi maknanya masalah Sayyidina Muhammad, bila mana kita nak buka puasa seadanya. Kalau tidak terbermakna, kita puasa lungguk belakang, tak makan pagi, tak makan tengah hari, makan semua tu di akhir. Mudarat juga. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi perumpamaan yang ustaz bagi, orang yang berdosa seumpama dia makan racun. Jadi macam mana kita nak release racun tu? Macam mana kita nak buang racun tu? Bertaubat, minta ampun pada Allah, istighfar kena banyak, selawat kena banyak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kalau kita tak buang, berarti kita menyimpan racun dalam badan kita. Racun dia panggil apa? Toksik. Toksik. Sebab Nabi SAW suruh puasa, Nabi sebut sumu tasihu, berpuasalah kamu, kamu akan sihat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tapi hari Isnin ni kita tak puasa lah. Hari ni, hari Isnin ni kita sambut hari lahir Rasulullah. Tidak ada siapa puasa pula. Hari Khamis puasa. Hari Isnin kita kenuri, kita raya. Raya. Bila raya ni masalah Sayyidina Muhammad. Sebab kita nak selawat pagi tu, lepas tu kita nak makan. Makan pun subhanallah, masalah Sayyidina Muhammad, sakan-sakan hari tu nasi daging kah? Pecah, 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 pecah rahsia lah. Nasi daging memang sedap kali ni. Luar biasa nasi daging darsa, insyaAllah. Siapa tak main rugi. Lepas tu makan kambing golek, orang buat keluri. Kambing tu golek-golek makan. Salah Sayyidina Muhammad. Jadi siapa puasa? Siapa yang puasa? Apa yang puasa tak makan, tak makan, tak makan kambing golek, rugi lah. Jadi puasa, hari tu tak puasa. Kita buat keluri. Bila buat keluri, kita makan keluri. Salam Sayyidina Muhammad. Kita nak ra'i, nak sambut Rasulullah. Hari tu hari yang kita tunggu-tunggu. Salam Sayyidina Muhammad. Esok ni kita baca kitab ni juga pas subuh ni. Cinta adalah modal bersama Nabi. Cinta adalah modal bersama Nabi. Tuhan, Tuhan bagi kat kita. Kita rancang kan nak baca ni? Kita tak rancang, kita ikut flow yang Allah bagi. Esok kita baca cinta adalah modal bersama Nabi. InsyaAllah, Sayyidina Muhammad. Persediaan untuk masuk 12 Rabiul Awal. Hari kita tak sekolah ni, kita tak ngaji ni, tak nak kelas ni, selawat banyak-banyak. Okay, dalam ramai-ramai saya nak tanya, angkat tangan, siapa yang dalam daripada 1 Rabiul Awal sampai hari ni 10 Rabiul Awal, ada satu hari dia telah capai 12,000, angkat tangan. Tinggi-tinggi. Angkat tangan ni seolah Nabi tanya. Kami cukup Rasulullah. Alhamdulillah. Kami cukup Rasulullah berkhidmat pada engkau. Selawat pada engkau. Allahu Akbar. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tunggulah doa Rabiul Awal. Hari itu macam Nabi ada. Sudah pasti Nabi ada. Besar. Nabi, sudah pasti Nabi ada. Walaupun tanpa jasad, tapi rohaninya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Jadi jangan kamu melekehkan kebaikan, jangan kamu melekehkan dosa itu sedikit pun, nanti dia ganggu kamu. Nanti kamu tak sihat. Dosa ni dia jumpakan kita, walaupun usah umpama dia, dia seperti racun, tapi dia bukan seperti dia, dia racun. Faham tak? Dosa ni kalau usah kata seperti, mungkin tak sama. Dosa tu memang racun. Bagi contoh, soalan senama baju kita. Kalau kita pakai baju, kita guna baju kita bukan tujuan maksiat, tapi tujuannya taat, baju kita tahan. Tapi kalau kita pakai baju tu, masalah Sayyidina Muhammad, kita pakai baju tu untuk maksiat, dia tak tahan, dia cepat reput. Tu kata ulama, cepat reput.
tumanan dosa itu ialah asid. Dosa tu racun. Sama juga anggota kita ni. Mata, telinga, mulut, lidah, tangan, kaki. Jaga jangan buat maksiat. Dosa mata, dosa telinga, dosa mulut, dosa tangan, kaki. Hal ini menyebabkan tak tahan. Tak tahan badan. Ada seorang ulama namanya Syekh Zakaria Al-Ansari radhiyallahu ta'ala. Syekh Zakaria Al-Ansari umurnya sampai 100 tahun lebih. Mata duk terang elok. Gigi cukup. Salah Sayyidina Muhammad. Telinga dengar elok. Tenaga macam orang muda. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Orang tanya Maulana Syekh, kami nak tanya. Apa Syekh aman? Sampai Syekh sihat 170, 120 tapi tetap sihat. Apa dia kata? Hafaznaha fis sigar, hafazahallahu fil kibar. Anggota kami ni waktu kami muda kami jaga daripada maksiat. Bila kami tua, Allah jaga anggota kami daripada rosak. Ha, tu kata dosa ni merosakkan. InsyaAllah sallallahu alaihi wasallam Muhammad jaga. Macam mana nak jaga dari dosa? Bertaubat. Nak tak berdosa, mana kita tak berdosa, kita mesti berdosa juga, tapi lepas berdosa taubat. Taubat sama ada dengan istighfar ataupun dengan selawat. Ataupun dengan kita melakukan amal yang soleh, selepas daripada kita buat maksiat, dia akan menghapuskan kejahatan yang kita buat. Maka sebab itu Nabi sebut wa asbi'i sayyatal hasanata tamhuha. Perikutkan kejahatan dengan kebaikan yang akan menghapuskan kejahatan yang kita buat. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Jadi subhanallah, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Maka sebab itu ada seorang tu ditanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Rasulullah, saya nak tanya. Kalau saya 1/3 hidup saya semua selawat dekat Nabi je, okey tak Rasulullah? Nabi kata bagus. Kalau seluruh hidup saya, separuh hidup saya semua selawat dekat Nabi je, boleh tak Rasulullah? Nabi kata boleh. Kalau 2/3 hidup saya semua selawat dekat Nabi je, boleh tak Rasulullah? Nabi kata boleh. Bagus, Nabi kata. Dia tanya pula, kalau seluruh hidup saya semua selawat saja. Nabi kata, idan yukfa hammuk wa yu'fa dhambuk. Kalau macam tu, hidup hang dah tak ada susah hati. Yukfa hammuk, di cover susah hati hang. Wa yu'fa dhambuk, dan dimaafkan semua dosa hang. Faham apa? Kalau hidup kita ni bangkit tidur, sampai tidur balik, selawatnya, orang tu akan jadi orang yang tidak ada masalah. Kalau main masalah, selesai. Dia seumpama taqwa. Taqwa ni Nabi sebut, Tuhan sebut, wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Siapa bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, Allah jadikan kepadanya jalan keluar. Tu dengan Allah. Dengan Nabi selawat, dengan Tuhan bertakwa. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Takwa mana apa? Takwa maknanya buat yang Tuhan suruh, tinggal yang Tuhan tegah. Orang yang macam tu rupa, semua masalahnya ada solusi. Main masalah, ada jalan penyelesaian. Ada masalah, datang, mainlah jalan penyelesaian. Selawat tu, selawat ni ialah untuk Rasulullah. Semua itu selawat dia. Sampai semalam tu selawat saja. Kalau macam tu, hang tak ada susah hati. Pasal kalau ada pun, selesai susah hati hang. Sebab tu alu salawat, tengok muka lepas tenang, bahagia. Pasal apa, tak ada masalah. Main masalah, tak ada masalah. Allahumma salli ala sayyidina. Jadi alu salawat. Allahumma salli ala sayyidina. Lepas tu, yu'fa dhambuk, dimaaf dosa hang. Ada beza dimaaf dengan diampun.
diampun maknanya dosa tu ada tapi tutup, Allah tutup. Contoh kita tulis-tulis salam, salam Sayyidina Muhammad. Kita ambil pen, kita contiang tempat salah tu, tutup. Ataupun kita ambil liquid paper, kita celik atas tu. Berarti dosa tu ditutup, tu mana? Ampun. Allahumma salli ala sayyidina. Tapi kalau maaf maknanya delete. Ha, dah delete. Dulu pun tak faham. Dulu memang tak faham sebab zaman dulu tak ada handset, tak ada komputer. Soalan sayyidina Muhammad. Lah ni Tuhan bagi faham. Bila mana kita salah, kita delete. Ada ada salah tu? Tak ada, delete. Tu makna yu'fa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita minta Allah maaf bila? Ramadhan ya. Allahumma innaka afun tuhibbul afwa fa'fu anna. Ya Allah, engkau Tuhan yang maha pemaaf, maafkan kami. Kita minta dalam bulan Ramadhan. Lain daripada Ramadhan, ada sesi maaf ni, selawat. Sepanjang hidup selawat ya, kita akan dapat seperti yang kita dapat dalam bulan Ramadhan. Dalam bulan lain, kalau tak diperuntukkan dalam selawat, tak ada, semua tu ampun. Jadi Nabi SAW ialah asbab kita diampun dosa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Orang hafal Quran tak reput, mati tak akan reput insya-Allah. Tapi saya pesan pada anak-anak semua ni. Hari ni anak-anak dah sabangi sampai 2 biji bah. Nanti mai lagi. Esok seluruh darsa di seluruh tanah air akan sampai. Termasuk Sabah pun mai esok. Hari convocation, hari penganugerahan kepada anak-anak kita yang telah tamat Al-Quran dan juga telah melanjutkan pengajian. Ramai seluruh Malaysia, 100 orang lebih. Jadi jemput pada muhibbin yang ada yang dekat-dekat, mai kita meraihkan anak-anak kita esok. Habis hafal Quran, jangan kasut mereka. Waktu duduk di tahfiz, Sa'ad al-Sayyidina Muhammad ikut disiplin tahfiz. Pakai jubah, pakai sorban. Keluar-keluar tak pakai dah. Berarti kamu tak bangga dengan sunnah Rasulullah. Janganlah kita nak jadi umat dibanggakan Rasulullah. Saya dah sebut, kita harap kita jadi umat yang dibangga oleh Rasulullah. Betul tak? Lalu saya sebut macam tu. Tiba-tiba kamu tak bangga dengan sunnah. Kamu rasa malu pakai sorban. Kamu rasa malu nak kekal cara tahfiz. Jangan nak dekat dengan Rasulullah. Kita kena bangga. Kita pakai mahkota ni, kepala kita pakai sorban ni Nabi pakai. Tu saya pesan, siapa-siapa yang mengaji di darsa ni, soalan sana, tak kira di mana duduk depan mengaji, kalau balik rumah janganlah buang kepiah. Pakai kepiah walaupun tak pakai sorban. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pasal kepiah ni jaga kamu. Tak akan pakai kepiah nak kejik mata kat perempuan kot. Buk kepiah atas kepala, kejik perempuan. Ada pula perempuan tu kata peliknya Tok Haji ni. Kejik lagi sekali, dia ambil gambar, dia rakam video. Orang pakai kepiah tak murah orang perempuan lah. Yang murah tu sebab pakai topi. Betul ya? Walaupun topi tu buk syapal sekalipun, boleh murah lagi. Tapi kalau buk kepiah, insyaAllah tak lah. Betul ya? Ha. Kalau buk sempan, lagi-lagi lah pakai sempan. Dengan rida apa semua, kejik mata orang perempuan. Teruk sangat. Kemat kot. Allahumma salli ala sayyidina. Itu mengawal kamu. Bangga jadi anak-anak tahfiz. Bangga jadi anak-anak pondok. Ustaz bangga. Sa'ad al-Sayyidina Muhammad. Kamu kalau jadi anak muda macam ni, kekal, kita akan bakal berpayung di bawah aras Tuhan. Pada hari tidak ada payungan melainkan hanya aras Tuhan saja. Siapa tu? Syabun nasya'a fi ibadati Rabbi. Anak muda. Nabi SAW, syabun itu mana apa? Pemuda, anak muda yang membesar dalam beribadah pada Allah. Kekal lah. Yang mana kamu diajak, boleh disiplin tahfiz, disiplin pondok, istiqomah.
Apa kelebihan istiqamah? Al-istiqamatu fauqal karamah. Istiqamah lebih pada karamah lagi. Atas pada karamah lagi. Pasal apa? Orang yang dapat karamah ialah dengan sebab dia istiqamah. Soalan Rasulullah Muhammad. Mana tahu esok ni hujan tak payah pakai payung. Orang carilah payung, kita tak payah pakai payung pun. Pasal apa? Dah jadi wali Allah, mana tahu. Tapi janganlah apa ni tujuan nak jadi wali Allah tak jadi. Dia nak jadi, kita nak jadi orang yang dekat dengan Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Terlepas ni ajib lah, terlepas kita buat maulid. Terlepas ni kita buat maulid di seberang sungai, betul tak man? Seberang sungai. Terlepas yang anak naik kuda sebab tu. Masya-Allah ala sayyidina Muhammad. Waktu kita buat maulid di seberang sungai tu. Malam tu hujan. Kena malam maulid ni malam hujan tu, ni musim hujan. Masya-Allah ala sayyidina Muhammad. Hujan ni orang yang duduk tepi-tepi kemah tu hujan. Tapi tak basah. Tu saksi tu, saksi hidup dua orang tu. Tak basah man. Tak basah. Habis-habis maulid masya-Allah sembah. Jalan-jalan keluar brum, rupanya tengah kita duduk tengah kita meraih Rasulullah, hujan tu hantan. Turun tapi tak basah. Habis-habis baru basah. Dah habislah. Pasal apa? Wallahu subhanahu wa ta'ala. Sebab malaikat turun banyak sangat. Sebab selawat tak berhenti-henti. Selawat pula selawat dengan cinta pula. Berderai ayat mata. Kenapa malaikat tak menahan, memayung? Bukan zakat. Turun. Turun tapi dipayung. Lepas tu ustaz minta maulid ni paling mahal. Orang masuk tengok bola beratus. Orang tengok bola tiket berapa? Tak tahu, tak nak tengok bola. Alhamdulillah. Berapa man tengok bola? Ha? Paling murah 10 ringgit, paling mahal? Ha? Satu lebih. Kita ni, kita nak malik kita lusa ni paling mahal. Orang ni 12,000, orang tu 12,000, orang tu 12,000. Mahal tak malik tu? Mahal. Malih yang mahal ni, malih yang tak ada tukar ganti, di mana pun tak ada, tu mahal. Jadi subhanallah, yang qasidah berqasidah dengan cinta. Esok ni pada hari kejadian tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qasidah dengan seronok, dengan semangat, sebab merasakan dipandang Rasulullah. Saya nak tanya, kalau kamera tu, kamera TV tu, ni dia tengok kan, kamera TV disuluh kita, senang tak? Pernah tengok tak orang nak tengok, orang duduk syok TV suluh kat dia, buat liputan tu kan, TV. Pasal apa? Gambar dia masuk. Punya syok. Betul-betul telefon balik ke mak-mak, awak tengok gambar cik masuk TV. Syok. Ni yang tengok siapa? Rasulullah tengok kita. Allahu Akbar. Nabi tengok kita. Macam mana Nabi tengok kau tu mengantuk? Tak malu lah. No? Jadi waktu kita qasidah semangat, waktu kita selawat semangat. Jadi selawat dengan hati, sambut dengan hati. InsyaAllah sa'ada sinar Muhammad. Jadi siapa-siapa yang tengok live ni, yang tak cadang nak main, kalau timur semangat, jemput mai ramai-ramai. Walaupun duduk jauh sekalipun, soalan Sina Muhammad. Johor sekalipun, soalan Sina Muhammad. Ada satu orang tu, satu masa saya tak buat pengumuman iklan dalam live. Sehingga kan hari itu soalan sana, malam tu ada program besar pun. Saya jemput dia ni nak main, dia rasa segan sebab tak ada jemputan.
jemput-jemput pagi, naik kereta terus mai sampai malam. Ada juga orang macam tu, no. Dia prepare lah kalau syekh panggil nak mai. Tengok-tengok panggil, rupanya dia setback lah. Panggil-panggil mai terus jemput. Jadi sebab kami di darsa ni masa-masa Sayyidina Muhammad raya setahun 3 kali. Raya puasa sekali, raya haji sekali, hari lahir Nabi sekali, raya semua hari ni yang paling meriah sekali. Dan mai pula kena pakai baju putih. Nah, tak ada baju putih pakai telekung putih. Jadi putih semua. Seolah macam kita duduk di padang Arafah. Allah Allah. Dan hari nak kita nak selawat tu, malam tak apa lagi. Malam tu Nabi Muhammad tak apa lagi. Esok tu nak selawat tu 8:30 pagi tu, serika baju bagi elok, basuh baju, baju khas. Kita nak duduk di malih Rasulullah. Tudung, purda, jubah, semua hari tu baru raya. Raya. Nak dipandang Rasulullah ni. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Tiket bayar. Ha, batu dalam keadaan bersih, bertaubat, minta ampun. Harap Nabi terima kita. InsyaAllah. Jadi insyaAllah. Jadi mudah-mudahan Allah Ta'ala kabulkan hajat kita untuk menjadi tetamu Rasulullah. Dan dijauhkan kita daripada hidup tapi dimurkai Allah dan Rasulnya. Dan Allah selalu menjadikan kita sebaik-baik hambanya. Amin. Ya Rabbal Alamin. InsyaAllah kita qasidah dengan Sayyidi Abana Mauliduhu. InsyaAllah. Dan last kali Khadijatul Kubra. Ni semua kita nak masuk ni. Pasal apa kita qasidah dengan Sayyidah Khadijah? Orang yang paling Nabi cinta. Sebelum Nabi mencintai Sayyidatina Aisyah radhiyallahu ta'ala anha. Jadi insyaAllah Allah mudahkan kita. CD bagi Ustaz bawa. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. صلى الله وسلم عليه. سيدي مولاي محبوبي ويا أمري يا حبيبا Thank you.
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. Abana. Boleh tak baca ni qasidah Abana ni? Boleh ya? Kuat sikit. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته. صلى الله وسلم عليه. أبانا مولد عطيب عصره يا طيب مهتدى Yeah.
من راحتيه رمي نبذ مي غلتك به ببطني ما نبذ المسبح من أحشاء معتقم الله الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على نبيك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته Thank you.
Yeah.
عملا ملامسك شركا هاي مانوسيا دولا قودا إيه علامتي لنفع ماتا أمال رهاك ما سجرك عملا ملامسك شركا إياك نعبد وإياك نستعين واستقم صراط المستقيم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم نبر قلوبنا بهدايتك اللهم نبر قلوبنا بهدايتك اللهم نبر قلوبنا كما نبت الأرض بنور شمسك أبدا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم في أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمين اللهم ارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمين اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمين اللهم فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمين اللهم اجعلنا من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أمين اللهم اجعلنا من أهل شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أمين اللهم اجعلنا من أهل شفاعة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أمين اللهم حبب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أمين اللهم حبب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم أمين اللهم حبب نبيك محمد صلى الله عليه وسلم فينا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين اللهم Inam. Jadi hari ini kita ada tetamu daripada Darsa Selangor ataupun Sebangi. Dia minta anak-anak ni tolongnya tolong menyantuni depa. Kau bagi eloklah jangan pelik. Jadi tengok apa keperluan depa. Sembang-sembanglah. Mudah-mudahan pertemuan hari ini dan esok sama dengan seluruh pelajar Darsa seluruh Malaysia jadi akan dirahmati oleh Tuhan insya-Allah. Amin. Amin.